Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan. Salam Malaysia Madani, salam rahmah. Tuan-tuan. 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 Boleh 9 hari bulan ni kita undi tadi. Mana? Suhaizan? Boleh kita undi Suhaizan Kayat? Calon nombor? Daripada parti pakatan? Daripada pakatan? Pakatan? Perpaduan? Kalau saya sebut perpaduan, sebut menang. Boleh? Perpaduan! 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 Tuan-tuan, 9 hari bulan 9 tarikh keramat. Kita kena keluar mengundi, betul? Saya rasa Abang Mat tak perlu cerita lagi dah kenapa perlu kita untuk mempertahankan. Untuk kita memperkasakan. Untuk kita memperkuatkan Kerajaan Pakatan Harapan, Kerajaan Perpaduan di bawah Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim, betul? Tuan-tuan! Baguslah ceramah dengan tuan-tuan ni. Perikatan Nasional sebut, dia kata, bila Dato' Sri Anwar Ibrahim bercakap dia, dia kata bohong. Tuan-tuan, yang bohong sebenarnya siapa? Tuan-tuan dan puan-puan, siapa? Yang bohong Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional, betul? Dulu pilihan raya yang lepas, dia kata, kalau Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, Islam terancam di atas muka bumi Malaysia yang kita cintai ini. Tadi disebutkan oleh Yang Berbahagia, Yang Berhormat Abang Mat. Tuan-tuan, saya tahu di hadapan saya ni ramai orang Cina, ramai orang Tionghoa, betul? Tapi tuan-tuan dan perempuan pun terlalu yakin, tuan-tuan dan perempuan pun tahu, di bawah pemerintahan Dato' Sri Anwar Ibrahim, masjid ada atau tak ada? Ada atau tak ada? Ada, masjid ada tuan-tuan dan perempuan, betul? Surau ada atau tak ada tuan-tuan dan perempuan? Ada atau tak ada? Tuan-tuan, surau ada di dalam negara kita ini, tuan-tuan dan perempuan. Dulu dia kata kalau Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, nanti dia akan halalkan LGBT. Lelaki kahwin lelaki, perempuan kahwin perempuan. Adakah ini berlaku dalam negara kita, tuan-tuan dan perempuan? Berlaku atau tidak? Tuan-tuan, dia kata lagi kalau Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, nanti dia akan paksa anak-anak Melayu, dia akan paksa para pelajar agama Islam supaya pergi sekolah tidak lagi memakai tudung. Adakah ini berlaku, tuan-tuan dan perempuan? Berlaku atau tidak? Tidak berlaku, betul? Dia kata lagi kalau Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, nanti dia akan paksa budak-budak pakai skirt. Adakah perkara sebegini berlaku, tuan-tuan dan perempuan? Berlaku atau tidak? Tidak berlaku. Inilah pembohongan, penipuan yang dilakukan oleh kepimpinan perikatan, Perikatan Nasional yang terdapat dalam negara kita. Apa lagi dia tuduh kita, tuan-tuan? Dia kata kalau Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, nanti negara kita ini akan dikomuniskan. Tuan-tuan, adakah ini berlaku dalam negara kita, tuan-tuan dan puan-puan? Berlaku atau tidak? Tidak berlaku. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, 31 hari bulan Ogos ini adalah merupakan sambutan bulan kemerdekaan, hari kebangsaan negara kita. Negara kita sudah merdeka hampir 66 tahun dalam negara kita. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, khususnya kepada anak-anak muda, khususnya kepada pengundi-pengundi baru, 66 tahun negara kita ini merdeka. Sepatutnya budaya politik kita, kita membawa satu politik budaya baru dalam negara kita, betul? Budaya politik yang ada integriti, betul? Budaya politik yang ada rasa tanggungjawab, betul? Budaya politik yang ada rasa kasih dan sayang terhadap negara kita, betul? Bukan dengan amalan fitnah, bukan dengan amalan adu domba, bukan dengan amalan menipu, bukan dengan amalan menakut-nakutkan satu kaum dengan kaum yang lain. Menakutkan orang Cina dengan orang Melayu, menakutkan orang Melayu dengan orang Cina, menakutkan orang Cina, menakutkan orang Melayu, menakutkan orang India yang terdapat dalam negara kita ini, betul? Sepatutnya politik kita politik matang, betul? Sepatutnya politik kita politik sejahtera, betul? Sepatutnya politik kita politik yang berintegriti, betul? Sepatutnya politik kita politik yang ada rasa tanggungjawab, betul?
Bukan dengan politik adu domba. Bukan dengan politik perkauman. Bukan dengan politik kebencian. Bukan dengan politik agama yang dibawa oleh parti daripada Perikatan Nasional, khususnya daripada Parti Islam Se-Malaysia PAS. Dan saya terlalu yakin tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini akan memberikan sokongan, dokongan undi tuan-tuan dan puan-puan kepada saudara Suhaizan Kayat, calon nombor 3 daripada Pakatan Harapan. Pakatan! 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 Perpaduan! Perpaduan menang kuat-kuat. Sini saya tak dengar. Eh? Perpaduan! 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 Perikatan! Kalau saya sebut perikatan, kalah. Perikatan Nasional! Perikatan Nasional! Perikatan Nasional! Bye-bye.